So, apakah risiko paling bahaya kita buat dekat diri kita tanpa kita sedar? Risiko tu adalah kita terlalu selesa dalam comfort zone. Kita tak buat apa-apa langsung untuk kehidupan ni. Dalam hidup kita ni, kita tak buat apa langsung. Kita tak ada perkembangan dalam lima tahun, tak ada perkembangan. Adakah tu benda yang bagus ataupun tak? Saya rasa benda tu tak bagus. Saya lebih prefer buat sesuatu lah. Kita belajar benda baru. Kita bangunkan diri dah lima tu, takkan kita nak start jadi orang yang sama, benda tu tak bagus so itulah risiko yang paling bahaya, sebab risiko ni memang uh, kita duduk, duduk dalam comfort zone memang best saya duduk dalam comfort pun memang seronok lah, boleh layan TV boleh makan yang kita suka, benda tu memang tak best tapi, kita tak berkembang kita langsung tak berkembang dalam from comfort zone tu kita kena keluar benda tu bila benda kita keluar confirm ada grow di mana kita lebih berkembang daripada sebelum-sebelum ni saya rasa geram tau bila tak ada kejayaan langsung faham apa perasaan geram tak tak ada kejayaan tak ada achievement yang satu mana boleh <giggle> saya tak selesa hidup macam tu saya prefer buat apa yang orang ni tak buat jangan ikut crowd jangan ikut crowd langsung Ia buat lah Buah sel sekarang memang kita tak nampak. Ke depan, 5 tahun ke datang memang akan ada hasil. Kita kena nampak macam tu satu investment tau. Dia akan confirm ya, jadi compound. Compound effect ni memang awal-awal kita tak nampak. Kita melabur kita p kelas tu, p kelas ni. Banyak beribu-ribu. Memang tak kawasan. Awal-awal memang tak kawasan. Bila mana satu saat tu, 10 tahun ke depan tu, masa tu kita mungkin dah umur 40. Tiba-tiba kita melonjak naik income berjuta-juta best berhidup macam tu satu lagi kerja dengan orang ataupun makan gaji memang dia syok dia bagi kita comfort di mana kita tak perlu fikir nak cari duit pun itu pun jadi masalah juga tapi kalau selesa dengan makan gaji boleh duit tu boleh bagi makan family okeylah saya pun bukan melarang benda tu benda baik benda memang pahala pun Bekerja tu satu ibadah tapi bagi saya saya tak berapa sesuai dengan dunia tu. Saya tak tak berapa gemar jadi hamba dekat company. Sebab saya pun ada pemikiran saya sendiri so, saya so, saya pilih untuk tidak ikut. Saya, sebab saya puasan setiap jawatan dalam company mana-mana pun setiap orang kena upgrade diri dia. Sebab bila umur umur makin meningkat kita bukan makin mahir sebenarnya kita makin makin tidak ada nilai makin tidak bernilai kita buat pun nak jadi beban ni so jangan jadi beban ni bila ambil degree ke tambah lah ilmu baru ke supaya kita boleh upgrade diri kita supaya jadi satu nilai yang tinggi di dalam company so lebih selamat main macam tu daripada orang yang duduk saja seronok makan gaji tanpa buat apa pun langsung lepas tu menunggu gaji tak naik sedangkan dia boleh lompat untuk gaji naik beli demand kenapa nak stay saya faham stay stay pun sebab ada kawan ada kaca yang best kaca yang tak toksik ok dia memang ok tapi kita kena try kena try benda-benda baru benda yang menakutkan tu memang akan bagi hasil Memang ada hasil dah, cuma kita kena sabar lepas tu. Macam saya, saya memang suka lompat tu sebab saya nak mencari sesuatu di mana saya nak train diri saya supaya lebih mahir. Saya lagi kemahiran tu saya tak dapat, saya memang akan cari. Saya akan cari sampai dapat, kemudian selalu saya akan bina skill tu, skill yang penting lah. Bukan skill besar-besar. Dan juga lima yang skill yang demanding tu. Ha, memang saya skill, skill liga yang tu. Bila mana saya dah puas hati, saya dah puas hati mungkin dah 10 tahun, 15 tahun dah saya dah puas hati, saya akan slowly akan jadi usahawan. Itu saya, pula, saya punya dalam kepala lah sebab bila mana kita jadi pekerja yang jitu, yang solid gila, bila mana buka bisnes, dia akan solid juga. Itu kesimpulan yang senang lah. Kalau jadi pekerja yang pemalas, tiba-tiba orang, -tiba, asal nak buka bisnes lah. Asalnya asalnya akan jadi bisnes tu? Tak. Memang tak dia kena post yeah. kena positif, kena banyak improve diri. Dia tak boleh stay benda sama kena banyak skill lah kalau nak buka bisnes. Tu belum ada pengurusan kewangan yang tu memang serabut kepala buka bisnes ni. Yeah, dia tak mudah lah macam orang cakap. Jaga lifestyle di mana kita jangan terlalu ikut crowd sangat. Dia pun suruh beli kita. Dia suruh kita beli rumah kenapa kita nak beli ikut benda beli sewa ikut kemampuan sebenarnya kita perlu cari tempat perlindungan yang selamat dan tak kena hujan kenapa nak kena beli itu soalan saya kenapa nak kena beli sedangkan boleh sewa dan juga ramai yang saya bosan berdasarkan statistik ramai yang bangkar sebab beli rumah So saya rasa beli rumah bukan satu yang penting lah buat masa sekarang. Beli rumah secara cash. Huh. Itu satu idea mana? Lah. Itu saya aim juga. Saya nak beli rumah secara cash. Itu satu impian sebab saya tak tak berapa minat dengan hutang ni. Hutang ni dia memang makan diri lah. Memang makan diri. So, saya tak percaya sangat benda-benda hutang ni. Alhamdulillah, saya dilindungi daripada benda-benda tu. Saya syukur sangat dengan tu. So macam mana kita nak lawan crowd tu Kita jangan ikut emosi Ada kadang ada bisik-bisik kan Belilah beli Janganlah beli Kenapa nak beli ikut ha, ah, Benda tu lah Jangan ikut crowd sangat Yang penting kita kena fikirlah Apa yang keperluan yang Paling penting pada saat itu okay? Kalau tak mampu Jangan beli Kalau mampu Jangan beli juga okay? Sebab kita boleh melabok ke tempat lain Contohnya ilmu bau kelas tak murah kelas tak murah geng, mahal kelas banyak lagi benda yang boleh melabak so kesimpulan kalau nak berjaya, full lah the modern way lah jangan guna yang old school way kalau nak berjaya, jangan ikut nasihat-nasihat orang yang dah usang kadang-kadang dia nasihat kita, dia pun dah lah tak berjaya pun, kenapa kita nak ikut dia contohlah game lah jangan ikut orang sangat So kalau tak ada apa-apa rasa kalau rasa video ni berguna boleh share dekat kawan-kawan. Saya juga ada jual ibu, e Ada link in bio. Dan kalau tak apa-apa, let's go.